Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Batisha dari BOM TPSS. Kami bawakan pelancaran Ia Ramadan Anjuran Penitia Pendidikan Islam Sekolah Kebangsaan Salak. Program yang diadakan di Dewan Lestari SK Salak ini adalah bertujuan untuk memberi manfaat kepada warga sekolah khususnya guru dan murid. Penitia Pendidikan Islam akan menganjurkan aktiviti-aktiviti yang dapat menyentik semangat murid-murid dalam menghayati bulan Ramadan dengan lebih mendalam. رمضان نادى رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود يا مدى من حياتي يا أوقاتي يا رسالاتي InsyaAllah sepanjang bulan Ramadan nanti, Penitia Pendidikan Islam telah merancangkan beberapa aktiviti-aktiviti untuk kebaikan bersama. Antara aktiviti-aktiviti adalah seperti berikut: Tadarus Al-Quran, Tazkirah, Waktu Rehat, Tabung Infak Ramadan dan Solat Duha. Ramadan dahayati, syama'ala mamati, ya Rabbi du'ati, tibalha atul. رمضان ندى رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود Assalamualaikum Ustazah, saya Nur Nara daripada BOM TPSS. Boleh Ustazah terangkan mengenai program yang dijalankan pada hari ini? Okay. Alhamdulillah, hari ini pihak sekolah berjaya mengadakan program Ihya Ramadan bagi menyambut bulan puasa pada tahun bagi tahun 1444 Hijrah bersamaan tahun 2023. Antara aktiviti yang kita jalankan ialah macam biasa tadarus Al-Quran, tazkirah Ramadan, sedekah infak sedekah, di solat duha, dan akhir sekali majlis kemuncaknya ialah majlis khatam Al-Quran, iaitu kita akan adakan insya-Allah pada 27 hari bulan 4 ni nanti insya-Allah. Terima kasih. Jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa.